Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita teruskan lagi dengan jom buat sifir. Ini kita buat sifir 7 pula. So macam mana kita nak buat sifir 7 dengan mudah tanpa hafal? Okay. So yang pertama, bina garisan seperti hendak bermain tic-tac-toe. Tahu tak apa tu tic-tac-toe? Alah, yang kamu lukis buat 2 garisan, 4 garisan, lepas tu buat XOXO tu. Ha, tu adalah tic-tac-toe untuk pengetahuan kamu. Okay. Yang kedua, susun nombor di setiap bahagian seperti yang ditunjukkan. Okey, yang pertama apa? Buat garisan seperti main tic-tac-toe. Ha, ni macam ni contohnya. Okey, lepas tu susun nombor ke bawah. Urutan ke bawah 1 sampai 9. Urutannya ke bawah. Okey, so mula daripada bahagian kanan sekali. 1, 2, 3. Lepas tu 4, 5 dan 6. Lepas tu 7, 8 dan 9. Okey, settle stage yang pertama. Okey, langkah seterusnya yang ketiga, isikan nombor di hadapan pula dengan susunan sifar 1, 2 untuk barisan yang pertama, 2, 3, 4 untuk barisan yang kedua dan 4, 5, 6 untuk barisan yang ketiga. So, isilah sifar 1, 2. Lepas tu depannya 2, 3, 4, 2, 3, 4 untuk barisan kedua dan 4, 5, 6 untuk barisan yang ketiga. Ha, dah selesai dah. Kalau awak nampak sini pun awak dah tahu dah, sini adalah sifir 7. Okey, so untuk pengetahuan awak, yang barisan atas tu adalah 1 darab 7, 2 darab 7, 3 darab 7, 4 darab 7, 5 darab 7, 6 darab 7, 7 darab 7, 8 darab 7 dan 9 darab 7. Okey, so yang terakhir, susun semula sifir 7, maka terhasillah sifir 7 mudah tanpa hafal. Susunlah. So sifar 7 kita susun. Lepas tu 1, 4, 2, 1, 2, 8, 3, 5, 42, 49, 5, 6, 63, 70. 30 tu juga tambahlah. Okay, mana 10 darab 30. Ingat, nak susun nombor tu, nak susun sifir, pastikan daripada kecil ke besar. Jangan susun terabur pula. Okey. So 1 darab 7, 7, 2 darab 7, 14, 3 darab 7, 21, 4 darab 7, 28, 5 darab 7, 75, 6 darab 7, 42, 7 darab 7, 49, 8 darab 7, 56, 9 darab 7, 63, 10 darab 7. Tak ada dalam titik tu kan? Rasa ini tambah saja 10 darab 7, 7, 10. Itu senang. Okay, so itu saja daripada cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat, learning matematik is doing matematik. Bye.